Untuk menghadapi apa saja kemungkinan, pertama, letakkan bahawa apa yang kita nak buat pada tahun yang akan datang dan tahun ini, khususnya tahun baru ini, dengan keikhlasan. Mulakan semua perbuatan kita itu dengan ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya, alhamdulillah pada malam ini kita dapat sama-sama sekali lagi menghidupkan salah satu daripada sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kata Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu tariqan bihi ilal jannah aw kama qala. Sesiapa saja yang mempermudahkan urusan ilmu, Allah mudahkan urusan mereka itu untuk masuk dalam syurga Allah Azza wa Jalla. Dan yang keduanya, alhamdulillah tuan-tuan dan kasih sekalian, kita sekali lagi Allah bagi rezeki bertemu untuk tahun yang seterusnya. Kita sudah pun berakhir 2019 dan sekarang kita masuk 2020. Bukan apa yang kita nak lihat sama ada Masih atau Hijri. Apa yang saya nak kongsi tuan-tuan dan puan, hidup kita ini makin meningkat umurnya. Masa makin singkat. Singkat bermaksud kita makin dekat menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada orang akan cakap tuan-tuan dan puan, kita ni makin tingkat umur makin lambat mati. Tak. Makin meningkat umur makin dekat kita dengan kematian. Tadi tuan-tuan dan puan, saya daripada rumah nak sampai ke sini ada accident. Saya cukup sedih apabila melihat accident itu melibatkan orang muda tuan-tuan. Yang saya sedih lagi apabila melibatkan orang Islam kita. Budak-budak muda, konvoi, saya pun tak tahu daripada mana. Naik motor, bagus naik motor ni tuan-tuan, jimat minyak. Tetapi ingat, bila kita bawa motor, kita bawa dalam ramai-ramai, kita kena menghormati jalan raya. Kita tidak boleh bawa motor kapcai tapi duduk link nombor 3. Maka ia akan membawa kepada sesuatu yang boleh mendatangkan kemudaratan. Kecualilah motor itu Harley Davidson. Kecuali motor tu motor orang kata apa? Apa motor tu? Yang laju tu kan? Yang 2000cc, 1500cc. Ah itu okeylah. Sebab dia pun laju sama dengan kereta. Tapi kalau setakat kapcai, tuan-tuan dan puan, sangat bahaya. Tadi bila saya tengok tadi, jam sepanjang jalan, saya kata sudah sempat ke tidak. Saya habis lekat kat situ setengah jam. Bila tengok, tuan-tuan dan puan, sampai-sampai badan duduk dekat sebelah sana. Dekat dengan divider tu. Sebab dia duduk line kanan. Motor-motor biasa je. Yang saya tak boleh nak terima tu, tengok kaki sebelah ni. Kaki sini, badan sana. Macam mana ni tuan? Dua-dua hidup. Tuan masih hidup. Jadi maknanya bayangkan tuan-tuan dan puan, umur ni dia tak kira umur tua atau muda. Bila sampai datang ajal, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Allah takkan lambatkan. Jadi bila masa zaman berubah, tahun berubah, kita juga kena berubah tuan-tuan. Sebab Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Kita ni nak berubah ni kena ada ilmu tuan-tuan. Ni zaman 2020 ni banyak perkara yang kita akan hadapi. Kita akan hadapi isu ekonomi yang sangat menakutkan. Saya jumpa kawan-kawan daripada bank negara, kawan-kawan penasihat antarabangsa, ekonomi antarabangsa, dia orang kata 2020 adalah satu tahun yang semua negara akan menghadapi krisis ekonomi. Yang kita risau, negara-negara yang ada sumber alam pun akan ada masalah. Saya baru balik dari Mekah. Jumpa kawan-kawan yang dulunya tuan-tuan dan puan, Masya Allah, mewah. Tetapi sekarang mereka terpaksa berjimat cermat. Dulu minyak RM4,
49 sen Saudi Arabia. Sekarang tuan-tuan dan puan, minyak yang RON 95 dia lebih mahal daripada RON kita. 95. Maknanya dia punya minyak RM2.50 lebih. Arab Saudi tuan-tuan. Kalau yang RON 91 sekarang ini RM1.59 sen. RON 91 kita dah tak pakai dah tuan-tuan. Tapi nak bagi tahu ekonomi makin teruk. Jadi oleh sebab itu apa yang perlu kita ambil perhatian dengan menyambutnya tahun yang kita hadapi ini iaitu tahun 2020, kita kena menghadapinya dengan ilmu. Oleh sebab itu saya nak kongsi dengan tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala dia pesan kepada kita untuk menghadapi apa saja kemungkinan. Pertama, letakkan bahawa apa yang kita nak buat pada tahun yang akan datang dan tahun ini, khususnya tahun baru ini, dengan keikhlasan. Mulakan semua perbuatan kita itu dengan ibadah yang yang Allah sebut dalam Quran dan surah Al-Bayyinah ayat 5, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Tidaklah aku utuskan, aku suruh kepada kamu kecuali beribadah kepada Allah dengan penuh keikhlasan. Jadi dalam hal ini tuan-tuan, sekarang ini kita nak tak nak kita kena buat sesuatu dengan penuh keikhlasan. Kalau berniaga, berniagalah dengan keikhlasan. Ni zaman ni zaman 2020. Ada orang nak mulakan bisnes. Anak-anak muda nak mulakan bisnes. Mulakan dengan keikhlasan. Maksudnya, tuan-tuan dan puan, bisneslah dengan penuh keikhlasan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau nak buat kedai makan, buat kedai makan betul-betul. Kalau nak buat apa nama kontraktor kelas F sebagai contoh, nak baiki rumah orang, buatlah betul-betul tuan-tuan. Ini zaman-zaman gawat. Kalau tuan-tuan tak buat betul-betul, puan-puan tak buat kerja betul-betul, orang akan reject. Sebagai contoh baru-baru ni, saya recommend ada 3 syarikat kontraktor. Kebetulan kawasan rumah saya tu, dia ada satu kondo baru siap. Tuan-tuan, bila kondo baru siap, kondo ini, of course lah tuan-tuan puan, 100% milik bukan Bumi Putra, IOI. Masuk je rumah, semua kontrak-kontrak kabinet, kontrak baiki itu, baiki ini, everything, wiring dan sebagainya. Siapa yang dapat? Orang bukan Islam, betul? Masuk-masuk tu semua, kontak-kontak yang diletak atas sinki ke dapur, semua bukan milik orang Islam. Kebetulan tuan-tuan puan, di kawasan rumah saya, ramailah yang tanya. Orang Islam kita 60% yang beli dekat situ, 40% adalah orang bukan Islam, bukan Bumi Putra. Jadi bila dah 60% tu, ramai yang tanya jumpa kat masjid, ustaz, saya nak buat ni lah, nak buat kabinet kitchen, nak buat kabinet rumah. Saya ustaz nak baiki, nak pecahkan dinding sikit. Saya nak buat itu, nak buat ini. Tuan-tuan, ni saya nak kongsi. Bila kadang-kadang kita buat dengan tanpa ilmu, tanpa penyelidikan. Tuan-tuan, Abdul Rahman bin Auf, dia masuk Madinah, dia nak buat, nak bisnes unta tu, dia buat kajian. Dia buat penyelidikan. Dia kaji macam mana orang Yahudi jual boleh laku besar. Apa istimewanya unta yang Yahudi jual? Semua dia kaji. Takkan kita ni tak nak mengkaji. Tu yang Allah kata, hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Beza antara orang ada ilmu dengan orang tak ada ilmu. Kau kajilah sikit berapa kos syarikat-syarikat lain buat. Berapa minimum, sebab orang hari ni duit tak ada. Betul tak? Bila tak ada duit, dia akan minta banyak quotation. Quotation dia akan minta banyak. Dia akan pergi 5-6 kontraktor. Contoh, nak buat plaster ceiling. Bila masuk rumah, dah ada dah. Kontraktor bukan Islam, 2 orang. Letak dia punya kad. Syarikat, kalau saya tuan rumah, saya akan call dia. Saya kata, hello, tuan, boleh tak datang rumah saya tengok? Tingkat sekian-sekian, tolong kira berapa ni. Kontraktor dia bukan terus jumpa dan deal, confirm. Tak. Dia akan kata, okay, saya akan buat sebut harga. Maaf tuan-tuan, batuk sikit. Balik umrah baru ni tak okey-okey lagi. Baru 2 minggu balik. Tuan-tuan, bayangkan kontraktor akan cakap, okey, saya akan buat. Akan buat apa nama? Buat quotation. 2 kontraktor bukan Islam ni buat quotation. Pada masa yang sama, dia pergi semayang kat masjid, jumpa saya. Jadi minta, saya pun bagilah 2-3 kontraktor orang Islam kita. Bila bagi tuan-tuan membuat, tak apalah. Mereka pergilah. Tuan-tuan, yang saya sedih, salah seorang daripada mereka tu,
Ni, buat plaster shilling ni. Tuan-tuan, pergi dua kontraktor yang bukan Islam ni, dia bagi berapa tau? RM6,000 sekali dengan wiring. Tak termasuk lampu. Masuk lampu jadi RM7,500. Seorang lagi tu pun bagi lebih kurang sama juga. Dia bukan Islam, dua orang. Dua-dua bukan Islam ni, syarikat dua-dua bukan Islam. Seorang lagi pula bagi quotation, harga lebih kurang tu juga RM7,300, beza RM200 je. Ni tengok, non-Muslim dengan non-Muslim, harga tak jauh. Mari seorang hamba Allah, orang Islam yang saya bagi, bagi-bagi, dia bagi quotation lebih kurang yang tadi, RM7,500. Orang Islam kita, okeylah, tiga lah. Yang saya sedih, dua orang lagi ni tuan-tuan. Mentang-mentang kawasan baru, patut kawasan baru ni awak kena buat promotion. Awak kena tengok macam mana market. Dalam keadaan ekonomi ni, awak kena kaji betul-betul harga. Tuan-tuan, dia letak berapa? Plaster shilling, pattern yang sama dengan yang tiga tadi. Lepas tu lampu sekali, sama patternnya, RM18,900. Tuan-tuan tengok jauh beza. Macam mana awak boleh bagi jauh RM7,500 dengan RM18,500? Bang, jauh sangat bang. Kau kajilah sikit. Itu sebabnya macam mana kita orang Islam nak maju? Macam mana orang Islam nak ke hadapan dalam banyak perkara? Itu sebab semalam saya forum dengan Ustaz Abdullah Khairi, dengan Ustaz Haslin Bollywood. Kita nak kena tengok orang Islam mesti ke depan dah sekarang. Sekarang ni banyak dah orang Islam ke belakang, ke belakang, ke belakang. Sebab apa? Sebab ilmu. Kita malas mengkaji. Kita malas membuat preparation. Kita malas, malas, malas. Dan akhirnya, kita akan rugi. Orang bukan Islam, dia kaji. Apakah market hari ini? Apa yang boleh menyebabkan dia orang dapat duit banyak? Semua dia orang buat kajian. Kita orang Islam kena ada duit. Kalau tak ada duit, tuan-tuan, macam mana kita nak wakaf ni? Ni semua ni, wakaf ni, tuan-tuan. Tu, buat kawasan perempuan, wakaf. Semua perlukan duit. Jadi, kalau kita tak ada duit, macam mana, tuan-tuan? Ni semalam ada kawan, Ustaz... Ustaz Lah Khairi punya kawan. Dia ni, orang kata apa, dekat sekolah. Sekolah Cina. Bayangkan tuan-tuan, persatuan, bukan sekolah Cina punya persatuan. Ini persatuan untuk satu subjek. Subjek geografi ke apa benda, saya tak ingat dah dia sebut. Tuan-tuan bayangkan, untuk persatuan itu saja ada RM40,000. Dia orang pakat membagi, memberi. Dia orang ni duit, bab-bab tu tak ada masalah. Kita orang Islam patut lebih hebat daripada itu. Alhamdulillah kita orang hebat. Tetapi tuan-tuan puan, kalau kita silap langkah, kita akan ke belakang. Bukti dah banyak dah. Tuan-tuan tengok apa yang berlaku di Syria, apa berlaku di Iraq, apa berlaku di Yaman. Kita hanya tengok saja tuan-tuan, negara Islam hancur semua. Kalau tu sebabnya Allah kata fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Berjalan kamu di atas muka bumi, tengok macam mana Allah tunjuk kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kita mungkin dalam keadaan sekarang kita okey tuan-tuan. Saya dah tak ada masalah. Tuan-tuan perempuan dah tak ada masalah. Ni, kita fikir anak-anak bangsa kita yang akan datang. Macam mana mereka nak bisnes? Macam mana mereka nak beli rumah? Kalau kita tak sama-sama membantu. Sedangkan tadi saya dah cakap, saya bagi tiga kontraktor Islam kita. Tapi dua tu bagi harga yang tidak masuk akal. Jadi tu sebabnya tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah. Bila kita cakap kadang-kadang dia kata, biasalah orang Cina tu memang dia bagi harga murah. Lepas ni kan dia cas lagi. Tapi masalah ada seorang Melayu Islam tu, dia bagi harga sama RM7,500. Kenapa awak boleh start RM18,000 lebih? Maka kena buat satu kajian. Tu sebabnya muslimin-muslimat yang dirahmati Allah, perlu ada keikhlasan dalam kita nak melakukan sesuatu perbuatan dan kerja. Nombor dua, bukan saja keikhlasan, al-itqan. Bila kita buat kerja, mesti kena ada kesungguhan. Ni tahun 2020 penuh dengan pancaroba lah, tuan-tuan puan. Macam saya katakan tadi, kawan-kawan yang terlibat dengan ekonomi, semua terlibat. Dia orang semua cakap ada masalah. Saya ni, bulan pertengahan bulan 1 ni, mesyuarat dekat Kuwait. Mesyuarat dengan jutawan-jutawan Arab, tuan-tuan, Kuwait. Tuan-tuan tahu tak? Dulu boleh bawa masuk duit tanpa fikir banyak sebab dia gabung Arab Saudi, Kuwait dan Qatar gabung sekali. Sekarang tak dah. Sebab Saudi dengan Qatar dah tak masuk, jadi dia tak bagi dah. Saudi pula keluar arahan baru, tak boleh keluar duit daripada Arab Saudi lagi dah. Ni arahan baru dah tak boleh. Sekarang ni yang boleh yang boleh hantar duit wakaf, duit bantuan kepada orang fakir miskin, Kuwait. Tuan-tuan, baru-baru ni yang saya nak pergi mesyuarat ni sama
Dia kata, dia kata ustaz, kawan-kawan Arab lah. Dia kata, kemungkinan Malaysia untuk kami hantar saluran bantuan nak tutup. Saya kata, kenapa tutup? Sebelum ni hantar ke UIA dekat 1 juta. Bagi kat UKM saja untuk lembu saja RM100,000 tuan-tuan puan. Untuk bulan bulan apa musim raya raya korban. Bantuan dia bagi kepada pelajar-pelajar susah. Baru-baru ni dengar, kalau ni nak, dia kata akan masuk dalam mesyuarat ni. Dan saya terlibat, dia kata kita mungkin nak stopkan bantuan kepada Malaysia sebab nak fokus kepada negara-negara yang lebih susah lagi. Dia orang kata nak fokus pada Syria, nak fokus kepada apa ni Thailand. Tuan-tuan puan-puan, maknanya jutawan-jutawan Arab pun sudah mula stopkan duit dia orang. Kenapa? Kenapa? Kerana ekonomi yang sangat menakutkan. Tu sebabnya muslimin-muslimat, perkara yang kedua yang perlu kita ambil perhatian, al-itqan, kesungguhan. Bila kita buat sesuatu perkara, biar bersungguh-sungguh tuan-tuan. Kalau tidak, kita takkan berjaya. Kita nak bisnes makan, buat bisnes makan betul-betul. Ni, baru 3 hari lepas tuan-tuan, habis ceramah dekat Masjid Hasanah Bandar Baru Bangi. Kebetulan kami geng-geng muda ni ramai. Adalah lebih kurang dalam 10 orang, lebih kurang 5 ke 10 orang gitu, saya tak ingat dah. Nak pergi makan, kita pun pergilah makan belakang, dekat dengan Masjid Hasanah belakang tu, kita pun pergi. Pergi-pergi tuan-tuan puan, duduk je dalam bilik tu. Masuk bilik aircon tu, ya Allah, tuan-tuan, bau dia Tuhan je tahu. Busuk. Kita ni nak makan, kalau bau busuk tak boleh, bau makanan okey. Bau busuk, bau macam orang kata apa, macam baju, baju masam yang tak basuh. Dengan meja berterabur, saya termenung tau. Salah seorang dengan saya tu seorang jutawan. Jutawan apa? Jutawan nilah. Dia ni banyak dapat kontrak besar. Dia yang belanja ni. Bila saya tengok, alamak, kenapa? Kita nak tolong ni. Sebab dia bagi tahu pada budak, pada pada salah seorang daripada jemaah kami ni, ya, geng-geng muda ni. Dia kata, "Tolonglah bawa ustaz-ustaz dengan orang-orang muda datang makan kat sini. Dapatlah berkat sikit," dia kata. Ha, iyalah. Kita pun pergilah. Bila pergi tuan-tuan, nak berkat apa? Busuk. Nabi SAW suka pada yang wangi. Pergi-pergi busuk. Masuk dalam termenung saya. Saya kata, alamak, ay, apa pasal bau macam ni? Saya termenung seorang. Yang jutawan tu dia tengok kanan kiri. Dia pun pelik sebab dia minta pergi kedai lain. Tapi sebab dia dah bagi tahu kepada ketua rombongan ni, datanglah kedai dia. Kita pun datang. Jadi jutawan tu macam pening kepala lah. Dia kata, alamak, duduk kat sini tak apalah. Ustaz dah suka, ustaz okey lah, saya duduk je. Dia nak belanja. Datanglah menu. Datang menu ni tuan-tuan puan-puan. Bila kita buka, buka, buka. Dia pula kalut. Budak yang datang minta. Ni budak Melayu Islam kita ni. Dengan kerja sekarang ni susah, dia dah kerja main-main pula. Bila datang-datang dia kata, nak order apa cepat sikit. Wah, nak order apa cepat sikit. Dia kata, saya punya kari dekat atas api. Eh, apa ni? Satu, okeylah, saya pun malas cakap apa-apa. Ah, saya nak yang ni. Jutawan tu pun tunduk. Saya nak makan berbola, berbenda dah, goreng-goreng. Simple-simple je. Yang seorang lagi nak makan steak. Tuan-tuan tahu? Buku menu yang ada beberapa helai tu, boleh saya katakan 50% tak ada. Nak ni? Tak ada. Nak ni? Tak ada. Nak ni? Tak ada. Macam mana nak bisnes ni? Tuan-tuan, kalau macam ni, habis kita. Tak boleh. Kita kena buat betul-betul, tuan-tuan. Saya terlibat dengan halal, saya tahu, tuan-tuan. Ni, kedai-kedai kopi-kopi, kopi-kopi, kopi tiam lah apa semua. Bukan orang Islam punya. Bukan orang Islam punya, tapi nama-nama orang Islam. Penuh orang makan. Dia orang dapat siji halal. Kenapa kita tak dapat? Itu sebabnya kita kena ubah persepsi. Tak boleh duduk dalam keadaan, tak apa, kita orang Islam selalu bantu-membantu. Betul akan bantu, tapi kalau kualiti tak ada, macam mana nak bantu? Betul tak? Kita nak beli macam mana? Nak makan macam mana? Nak bantu ni, tapi busuk. Allah, tak boleh bang, tak boleh makan bang, tak boleh. Lah kali kami pergi satu kedai yang lain, yang jutawan nak pergi. Pergi tu barulah puas hati, tuan-tuan. Orang Islam kita juga. Tapi saya bangga. Sebab, minta, tunjuk je. Ada, ada. Sup apa? Sup kambing. Haa, sup kambing. Dah? Semua makan sup kambing. Sup kambing harga RM18. Tak apa. Jutawan dia kata apa?
Yang penting sedap dan benda tu ada. Saya bayar. Jangan risau. RM18, RM19 pun saya bayar dia. Satu bekas. Kita pun ambil lah. Lepas tu minta tu minta ni jadi banyak tuan-tuan. Last kali bayar dekat 100 lebih jugalah. Dah ramai tuan-tuan. Tapi kita happy. Tengok orang Islam kita buat produk. Makan sup dia kalah kedai mamak. Ha, itu kita nak. Kedai mamak ni memang dah jutawan dah. Memang belakang-belakang kedai mamak ni semua jutawan tuan-tuan. Tapi mereka berjaya sebab dia orang buat kerja betul-betul. Tapi kita nak orang Islam kita macam tu juga. Ha, jadi akhirnya tuan-tuan kita makan sup dia. Oh jadi. Kita makan roti dia jadi. Dia makan seorang tu dia makan mi sizzlin. Sebiji macam yang orang Cina buat. Sedap betul. Wah, saya kata ini boleh pergi jauh. Patutlah orang ramai. Ha, itu yang kita nak tuan-tuan. Bila saya jumpa tokek dia, tokek pula bagus. Dah dia tengok geng-geng ustaz-ustaz datang, budak-budak muda datang dari masjid. Dia potong 30%. Dia kata tak apa ustaz. Saya potong 30%. Dia niat sedekah satu. Lepas tu yang kedua, dia siap bagi lagi kita yang benda-benda yang kita tak minta dia bagi makan. Tuan-tuan puan, yang menariknya apa? Saya cakap kat dia, terima kasihlah bagi kami makan, belanja kami makan walaupun 30%. Cuma yang saya bangga sekali sebab makanan dia tu. Tuan-tuan puan, berkualiti. Itu yang kita nak. Yang saya suka tu ada sijil halal. Ah ha, itu saya suka. Kesungguhan dia tu tuan. Apa lagi? Kita pun recommend pada geng masjid, pada geng surau, akan jadi ramai lah tuan-tuan puan. Jadi oleh sebab itu kena ada kesungguhan, al-itqan fi kulli syai. Kalau tidak kita takkan berjaya. Tuan-tuan puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang ketiga untuk kita menjadi manusia yang hebat ni bukan saja keikhlasan, bukan saja kesungguhan. Yang nombor tiga, kena ada ilmu. Yang dikata arrahlah fi talabil ilmi, kena ada ilmu. Buat apa pun kena ada ilmu. Kalau tidak kita tidak akan berjaya. Katakan Allah jangan pergi jauh lah tuan-tuan. Kita apa, nak masak nasi pun kena ada ilmu. Nak sembelih pun kena ada ilmu. Nak sembelih jangan bagi kambing berbau. Rupanya dia ada ilmu dia. Ada ayat-ayat yang kena baca. Tak apalah, baca ayat Quran. Ilmu kena ada. Ar-rahlah fi talabil ilmi. Ilmu. Kalau ilmu tu tidak ada tuan-tuan, maka akan rosaklah generasi. Itu sebabnya tuan-tuan dan puan, Barat, sistem pendidikan dia bermula daripada darjah satu ataupun kita kata tadika lah. Start daripada tadika sampai budak tu umur 18 tahun, bermaksud sampai tingkatan apa? Tingkatan 5 lah. Tadika sampai tingkatan 5 wajib masuk sekolah. Wajib masuk sekolah. Dan pelajaran diorang ni memang free. Memang dia orang free, tapi dia punya tax dia tuan-tuan sangat tinggi. Ha, kena faham juga. Kita tax tak banyak, dia orang tax sampai mencecah 40% tax dia orang. Tapi tuan-tuan, dia punya daripada tadika sampai 18 tahun tu, kalau dikenal pastilah budak tu tak sekolah, duduk main dekat tepi jalan, tak pergi sekolah waktu tu, bapa atau ibu akan dipenjarakan. Sebab mereka melihat kepada kepentingan belajar dan pendidikan. Baru-baru ni keluar dalam surat khabar di negeri Selangor saja untuk tahun 2018 dengan 19, kata saya 18 ke 19? 18, maaf 18. Ni dalam fakta surat khabar. Lebih kurang 11,000 orang budak-budak sekolah menengah dan rendah tidak pergi sekolah di Selangor saja. Kenapa tuan-tuan dan puan? Pertama, tidak ada ibu bapa ni apa? Galakan daripada mak bapa. Mak bapa tak bagi galakan, satu. Yang kedua, tidak ada duit nak pergi sekolah. Bang, kalau tak ada duit dia ada saluran. Pergi ke pusat zakat. Pergi ke, macam kita di Selangor, Lembaga Zakat Selangor. Kalau wilayah pusat zakat, wilayah persekutuan, pergi kat situ.
cakap anak saya ni tak sekolah, payah sangat. Ah, pergi dekat bahagian kemasyarakatan tu. Kita pergi minta dengan dia orang. Tapi jangan minta. Kita kena fikir macam mana nak bagi anak kita sekolah. Sekurang-kurangnya ada bantuan untuk anak sekolah, cukup lah. Dua, tak ada duit, nombor dua. Nombor tiga, budak-budak fobia dengan sekolah. Ini pun satu. Fobia dengan sekolah ni pun kena perbetulkan juga. Macam cikgu-cikgu kena perbaiki sistem pengajaran dia orang, cikgu-cikgu. Tapi saya rasa cikgu-cikgu ni macam-macam kursus dah masuk, tuan-tuan. Budak tu sendiri yang ada masalah. Jadi oleh sebab itu dia kena ada kombinasi yang baik. Kalau tidak, tuan-tuan, tanpa ilmu ni masalah. Tu sebab Jepun, tuan-tuan tengok kejayaan dia orang luar biasa. Kejayaan dia orang luar biasa sebab dia orang sangat pentingkan kepada pendidikan juga. Masyarakat dia dididik daripada awal bagaimana nak menjadi manusia yang hebat. Daripada kecil dia ajar dah. Baru ni kita kat Jepun, tuan-tuan, pergi Jepun, tengok dia punya cara tu. Luar biasa. Pergi sekolah tadika kita, dia suruh hafal, betul tak? Hafal. Dekat sana sekolah tadika dia, kalau di UK main terus. Dia bagi macam Lego tu. Okey, dia kata hari ni tema kita rumah. Buat rumah. Budak-budak ni buat. Ada yang jadi basikal pun ada lah, tuan-tuan. Budak-budak, tapi dia reka sendiri. Budak-budak ni memang pandai. Dia buat jadi rumah. Dia letak gambar, budak-budak pakat buat. Kita duk hafal bahasa Arab, duk hafal bahasa Inggeris, duk hafal bahasa Melayu, hafal matematik. Kesian, budak baru sekolah tadika. Itu satu. Pergi kat Jepun, lagilah main terus. Selain main, masuk-masuk tu dia ajar apa? Yang pertama sekali, baiki, susun selipar dan kasut-kasut mereka sendiri. Susun! Tu satu. Hari ni belajar, susun kasut je. Esok datang, apa pula dia buat? Kebersihan. Busih-busih. Oh, tapi ya Allah, tuan-tuan, dia punya... itu satu hebatnya, tuan-tuan. Isteri saya buat PhD dalam pendidikan awal kanak-kanak. Dia buat PhD dalam bidang apa tau? Bidang dia ni, nursery, sekolah-sekolah tadika, dia buat kajian. Apa beza negara kita dengan negara barat dan juga Jepun? Jepun, orang yang buat tadika ni, dia tidak akan menerima lebih daripada kuota. Dia akan letak seorang cikgu akan mengajar sekurang-kurangnya 7 orang sahaja satu bilik. Ya Allah, masuk bilik sangat bersih, selesa, budak duduk teratur. Cantik ni dia punya lantai dia bersih, Masya Allah. Ni, dia punya tu. Seorang cikgu, 7 orang. Atau seorang cikgu, 10 orang. Tapi dia pandailah dia buat. Bilik yang selesa, aircon apa semua tu. Beza dengan tempat kita, dia pentingkan kuantiti. Dia bukan kualiti. Jepun, dia tengok ke kualiti. Di sini tak. Di Malaysia, tu sebab yang ada mati. Tersalah bagi susu lah. Ada yang macam-macam lemas. Sebab apa lemas? Dia orang buat kajian sebab pengusaha ni tak hantar cikgu-cikgu dia pergi belajar. That's why saya kata kena ada ilmu. Nak buka nursery kena ada ilmu sebab kita membesarkan budak ni. Tuan-tuan, dia orang boleh letak budak-budak ramai-ramai gitu, tak tahu macam mana ni budak berterabur dengan pakai kipas yang kecil saja, tuan-tuan. Kesian budak tu, satu. Mental budak tak boleh nak terima dengan keadaan yang panas, satu. Yang kedua, cikgu-cikgu tak ada pendedahan ilmu. Bila isteri saya pergi, dia bagi kaedah-kaedah pengajaran, baru dia orang tahu, oh macam ni. Banyak tak tahu. Ini nasib baik tadika yang terima, yang ambil. Pensyarah-pensyarah yang pakar-pakar ni datang mengajar. Ada yang tak nak ambil langsung. Dia kata kami ada cara kami sendiri. Cara kami sendiri, siapa yang ajar? Pengetua. Dia ajar orang-orang bawah dia. Sedangkan apa yang dia ajar tak sesuai dengan apa yang diinginkan oleh KPM, Kementerian Pelajaran Malaysia. Maka susahlah, tuan-tuan. Kementerian Pelajaran Malaysia dia buat kajian. Itu sebabnya penting ilmu ni. Lebih parah lagi bila ambil ramai-ramai. Seorang cikgu mengajar sampai 30 orang. Budak kecil macam mana nak handle? Itu yang budak tak boleh nak apa-apa. Tak boleh apa dah. Lah kali dia baginya budak susu, tidur tu budak tu. Jadi budak tak tahu apa.
Di sana main. Oh, sini tak boleh main. Dia waktu tidur. Dia suruh tidur. Tak budak tak boleh tidur. Tidur. Dia tidur. Lepas tu yang tak tahan, ya, bila dah ramai macam tu, lantai. Lantai ni, ni saya cerita betul tu bak yang banyak masalah kes. Asram, apa nama, budak-budak tercedera, masuk hospital, ada yang lemas, budak-budak kecil lemas. Sebab apa? Sebab ilmu. Lepas tu lantai sangat bahaya, tak lepas dari sudut keselamatan. Dia punya pakir tu, turun naik, turun naik. Budak kan kaki kecil kan? Bila dia berlari tersangkut dekat kayu tu, koyak dia punya kaki. Koyak dia punya, apa nama, kuku. Kesian budak-budak tuan-tuan. Tapi itulah, kita pun nak aspek tinggi tak boleh. Bila kita paksa pengusaha buat macam tu, dia akan naikkan harga pula. Kalau naikkan harga, kualiti dia sama setaraf dengan Jepun, dengan UK, tak ada masalah. Kawan-kawan saya semua belajar kat UK, buat PhD kat UK, anak-anak masuk asrama. Eh, masuk apa? Talika. Dia orang kata berbeza sangat. Bila masuk balik ke Malaysia, anak-anak jadi stres. Datuk, apa nama, Dr. Nick Salida, anak dia dekat UK tu, dia kata anak happy. Bila balik, bahasa Inggeris fasih, matematik boleh, bahasa Melayu tak apalah sebab mak bapak orang Melayu. Tapi bayangkan bila balik Malaysia, masuk je dekat Malaysia, jadi stres anak-anak. Sebab cara mendidik. Oleh sebab itu, muslimin muslimat, ilmu sangat penting dalam semua perkara. Kalau tidak, kita takkan berjaya. Dan ilmu ni pula, tuan-tuan perempuan, dia tak boleh belajar melalui Google. Ha, sekarang ni, yang kita risau, sistem pelajaran kita ni, tak kiralah dalam bab agama pun, kita banyak rujuk Google. Contohlah, kita nak rujuk hukum. Hukum apa? Hukum darah istihadah. Kita Google je. Wah, keluar. Bila keluar tu, ada banyak artikel, tuan-tuan. Saya lecturer, saya tahulah. Pelajar-pelajar saya sekarang kat universiti. Zaman kita orang belajar dulu, zaman kita belajar dulu kat universiti. Artikel kita buat, macam contoh kertas kerja, kita terpaksa duduk kat library berhari-hari. Buka buku, jumpa, taip, calin, lepas tu catit, lepas tu balik, taip. Sekarang tak dah, tuan-tuan. Budak-budak ni pandai. Bila kita sebut, apa nama, hukum istihadah, pup, dia taip, hukum istihadah keluar, penuh artikel. Tapi tuan-tuan berhati, bila penuh artikel, artikel tu ada yang ditulis oleh Syiah. Ada yang ditulis oleh mazhab-mazhab, bukan mazhab Syafi'i. Ha, itu yang jadi pening tu. Macam contoh, ada yang pula, apa, yang baca. Saya lihatlah, oh cik, dia datang kebelah sembang dengan saya, jumpa. Saya tengoklah ustaz, ustaz kena tekankan sikit dalam TV ni ustaz. Dalam ceramah-ceramah, tekan sikit. Apa benda? Ni, budak orang kita ni dah makin jauh. Cara semayang tak betul. Tu sebab banyak masalah. Masalah sosial. Cik, dia marah. Baguslah dia marah tu sebab semayang kan. Saya kata, apa yang yang kurang ni? Dia kata, ustaz, sekarang saya duk tengok semayang, hampir semua tak sah. Cik. Tak sah. Oh. Saya kata, apa yang tak sahnya? Bila tahiyat ustaz, dia tak bergerak macam ni. Pula. Saya kata, bila pula itu rukun solat? Itu sunat je. Dan ini mazhab Hanbali dan Hanafi. Manakala mazhab Syafi'i, asyhadu an la ilaha illallah hanya cukup. Dah, dia dah salah faham dah. Dia ingat itu mazhab Syafi'i. Dah kelang kabut sekali. Saya kata, mana awak belajar? Awak pergi belajar kat mana? Masjid mana awak pergi ngaji kitab? Oh tak, saya suka tengok YouTube. Ha, itu lah. Ni dia panggil ilmu fiqah YouTube. Bila belajar kat masjid, you all boleh tanya. Tuan-tuan tengok, saya tengok dekat apa? Dekat apa nama? Screen tadi. Ustaz tu mengajar, ustaz ni mengajar, ustaz ni mengajar. Tuan-tuan, apa faedah dia tu? Ingat ustaz-ustaz ni tak ada kerja lain ke, tuan-tuan? Banyak kerja dekat rumah tu, tak jumpa isteri, ada tu meja pun datang mengajar. Kerja tentera pun tak siap, tapi datang juga mengajar. Untuk apa dia datang mengajar? Untuk two-way communication. Bila dia mengajar, tuan-tuan boleh tanya, ustaz, saya tak faham lah ustaz. Apa maksud ustaz? Ha? Direct. Bila ada musyafahah, dia panggil musyafahah, perbincangan, maka berlakulah satu sistem pembelajaran yang baik. Contoh, tu sebab Ustaz Azhar Idrus, kenapa dia berjaya menyebabkan orang ingat masalah-masalah fiqah. Saya pergi ziarah dia pagi.
Kenapa orang jadi ingat? Sebab two-way communication. Ustaz Abdul Samad daripada Indonesia. Orang tanya, dia jawab. Orang tanya, dia jawab. Dia jawab apa yang orang tanya. Jadi menyebabkan orang ingat soalan. Faham tak? Jadi tuan-tuan dan puan, penting ada musyafahah. Zaman sekarang ni, tuan-tuan dan puan, orang dah malas nak bertanya dah. Dia baca sikit, pup. Kadang-kadang artikel tu panjang. Perbincangan hukum tu sampai 3 muka surat. Dia baca setengah muka surat. Oh, haram rupanya. Dia tak faham bahawa hukum tu ada 3. Pertama haram, yang kedua jadi makruh, yang ketiga jadi harus. Tak baca yang makruh dengan harus tu. Ha, habis lah tuan-tuan. Macam bila mufti kata ni lah tuan-tuan. Mufti kata isap rokok tu haram. Dia orang pegang yang haram tu. Dia tak baca dah sebab-sebab pengharaman. Sebab-sebab pengharaman bukannya mufti yang bagi. Yang bagi ni kementerian. Kementerian apa? Kementerian Kesihatan Malaysia. Doktor-doktor. Sama juga macam vape. Ingat tak masa dulu Datuk Mufti Wilayah dan juga beberapa mufti yang lain kata vape tu haram berdasarkan apa yang disebut. Memanglah haram. Sekarang baru nampak US dah mula nak sekat. Sebab apa? Sebab terdapat beberapa kes kanser paru-paru daripada vape. Ah, sudah. Dekat Arab Saudi, dekat Jordan. Tuan-tuan, yang hisap kita yang apa nama yang panjang yang tinggi tu. Shisha. Tuan-tuan, kita kat Malaysia masih ada shisha kan? Ada. Johor akan wajibkan, Sultan dah arahkan, wajib kena ada apa? Lesen. Siapa nak buka apa nama nak buka shisha kena bayar lesen. Lesen tu tak berhasil dia bandaraya dia dah wajibkan. Mesti kena bayar. 2020 dah start bayar. Saya kata Johor dia wajibkan ada lesen. Mahal lah. Jadi dia kira macam mana saya dah tak ingat, tapi satu sekurang-kurangnya tak kurang 5,000 lah, lebih kurang gitu. Ni pengusaha tu cerita, dia kata saya pun macam nak cari bisnes lain lah ustaz. Tapi yang paling ramai hisap adalah orang Islam Melayu kita lah. Tuan-tuan tahu tak? Dekat Jordan, shisha-shisha ni dia mula kat mana tahu? Belah-belah Timur Tengah. Orang Arab Syria, Jordan, Lebanon, mana lagi? Arab Saudi. Lepas tu yang dekat apa? Dekat Turki. Ha, tu salah satu yang geng-geng yang isap vape. Tuan-tuan, Jordan dah haramkan, Kementerian Kesihatan dia haramkan vape pada tahun 2010. 2010 tak boleh. Siapa hisap kena denda terus. Jadi orang curi-curi hisap ke mana? Dia beli, dia pasang dalam rumah, dia hisap dalam rumah. Ha, tu tak apa. Dia mati pun seorang-seorang dia. Tapi dekat tempat awam tak boleh, tuan-tuan dan puan. Itu nak bagi tahu ilmu. Bila kita faham, kita baca, kita belajar, ulama akan jawab, mufti akan jawab dan seumpamanya. Macam baru ni lah, tuan-tuan perasan tak? Allah masya Allah Muhammad. Ingat tak? Jadi azan ya? Azan ya? Azan. Batuk.
Tuan-tuan dan puan-puan yang terkasih sekalian, sebagai contoh ilmu juga yang hari ini kita begitu mudah mengambil kepala tapi tak baca sampai habis. Contoh, apabila tersebar pembayaran ataupun pemberian zakat kepada ashabur riqab, orang-orang yang terbelenggu dengan usaha untuk merdeka daripada, zaman dulu riqab nak merdeka daripada kehambaan. Zaman sekarang tak ada hamba. Maka takkan nak kosong bab zakat tu. Maka keluarlah fatwa baru. Bila keluar fatwa bahawa orang yang layak untuk menerima zakat adalah ar-riqab, yang tergolong yang mereka ini yang sedang dalam usaha keluar daripada belenggu-belenggu berikut. Antaranya lesbian. Antaranya apa nama, pelacur. Semua-semua ni dalam proses nak berubah, dibenarkan untuk keluar. Bila sebut tu orang bising, kata ini mana pula dah jadi apa ni negara kita, bobel bobel bobel. Rupanya dia orang tak baca bahawa itu adalah fatwa Negeri Selangor pada tahun 2012. Perbincangan dalam kalangan ulama-ulama, yang mana dia kata sebut pada 2012, riqab supaya dapat menjalani kehidupan sempurna secara Islam. Siapa golongan-golongan ni? Diorang tak bolehlah kata saya nak dapat zakat tapi dengan syarat saya nak teruskan jadi pezina. Tak boleh. Dia mesti proses. Ada orang yang sedang dalam proses nak berubah. Pertama dia sebut dalam fatwa, yang berada dalam masalah sosial. Sebagai contoh, terbelenggu dengan dadah, penagih dadah, bekas penagih dadah. Dia ni tak ada duit, tak boleh nak kerja apa semua. Boleh layak terima zakat. Nombor dua, terbelenggu dengan masalah jenayah syariah. Minum arak, zina, judi, khalwat, buang anak, mengandung anak luar nikah. Ya, mempersendakan Al-Quran dan hadis, sumbang mahram, persetubuhan haram. Muncikari atau dinamakan ibu ayam, menjual atau memberikan anak kepada orang bukan Islam. Ini difatwakan oleh Negeri Selangor bahawa mereka layak terima zakat kalau mereka dalam proses nak berubah. Dulu dia ni ibu ayam. Dia nak jadi baik, dia tak nak dah, tak nak dah. Tapi nak berubah tu dia kena bayar kepada bapa ayam tu, begitu. Tadi dia ibu ayam. Nak bayar kepada bapa ayam. Tak ada duit nak bayar. Berapa banyak? Oh, lebih kurang RM3,000. Dia boleh dapat daripada zakat. Bayar RM3,000, dia keluar daripada kerja sebagai ibu ayam. Nombor kategori yang ketiga, terbelenggu dengan amalan salah Islam. Tidak solat, tidak puasa, buang anak. Usaha ingin bunuh diri. Hidup bersama pelacur pun layak terima zakat. Tapi dengan proses untuk berubah. Dia ada syarat. Ada syarat dia. Begitu juga dengan yang seterusnya, terbelenggu dengan gaya hidup songsang. Pelacur, lesbian, maknyah, gay, homoseksual, gigolo, bioseksual, pankit, tomboy, persetubuhan dengan orang bukan Islam. Semua ini layak untuk terima zakat tapi dengan syarat. Ha, dia tak baca yang syarat tu. Syarat tu mestilah dia orang ni dalam proses nak berubah. Dalam proses nak jadi baik. Dalam proses nak tinggalkan sifat-sifat yang terlarang itu. Bila fatwa ni pada Mei 4, 2012, ditandatangan oleh Datuk Setia Muhammad Tamiz bin Abdul Wahid, pengerusi jawatankuasa fatwa Negeri Selangor, merangkap Mufti Negeri Selangor. Jadi maknanya tuan-tuan, kita ni tak baca tapi kita duk bercakap yang bukan-bukan. Itu sebabnya ilmu tu sangat penting. Jangan membaca atau mendapat ilmu daripada Google semata-mata, WhatsApp semata-mata, tetapi kita kena belajar. Ha, tu sebab bila dah sebut macam ni, fatwa ni kan, 2012 lagi. Tuan-tuan, bila ada kuliah-kuliah, macam ada Timbalan Mufti datang. Sekarang ni Timbalan Mufti Selangor banyak berdakwah. Pergi ke masjid tu, pergi masjid ni. Masjid Lindungan dah sampai belum? Belum? Ha? Dah kan? Ha, dia datang. Bila dia datang, tuan-tuan tanya terus, ustaz, doktor, boleh tak ceritakan sikit? Ha, tu sahabat saya tu, belajar kat Mesir, best student kat Mesir tu. Jordan, PhD, best student, jadi Timbalan Mufti. Dia pensyarah dekat UPSI, dipinjamkan. Tuan-tuan, tanya dia kenapa fatwa 2012 membenarkan. Masa tu dia belum Timbalan Mufti lagi. Dia akan ceritalah sebab apa, sebab apa, sebab apa, sebab apa. Janganlah hentam terus. Ha, ini tak, dia terus hentam dalam WhatsApp.
Saya ada tegur dalam satu WhatsApp. WhatsApp ni orang pandai-pandai semua, tuan-tuan. Profesor lah, Datuk lah, Datuk Seri lah, Tan Sri pun ada dalam tu. Apa nak jadi? Dode, bagi zakat pada lesbian. Saya pun sebut kat dia, Datuk, maaf nak bagi tahu. Ini fatwa Negeri Selangor 2012. Cuba baca keterangan sampai habis. Jangan cakap bukan-bukan tapi fakta tak ada. Oh, maaf, saya baca separuh je. Tak sempat baca habis. Ah, dah. Terpaksa minta maaf. Sedangkan dalam tu semua ada. Mufti pun ada dalam tu. Jadi tolonglah hormat. Jadi sebelum kita mengeluarkan kenyataan-kenyataan kata-kata kesat, baca sampai habis dulu. Bila baca sampai habis, jangan terus komen dalam Facebook, jangan komen dalam WhatsApp. Sebab takut kita punya pemahaman salah. Maka perlu ada two-way communication. Pergi Jabatan Mufti, pergi pusat zakat, tanya dia orang, ni apa sebenarnya, kami tak faham. Ha, bila belajar macam tu, baru kita akan berjaya. Dan inilah yang negara-negara maju lakukan. Macam saya tengok orang Jepun lah, dia orang datang. Dia orang datang tuan-tuan. Dia orang ni, dia tak tahu Islam tau. Tapi dia datang konferen tu tentang Islam. Ni baru dekat UKM dia orang datang. Tuan-tuan, dia tanya tentang Islam ni sampai dia orang faham. Sampai dia orang faham. Last bila dia orang faham, dia pula tanya kita balik. Dia kata saya pelik. That's why I ask, tanya banyak, dia kata. Tanya apa? Antara dia tanya Islam, ajar biar bersih. Ajar biar committed dalam kerja. Ajar. Dia tanya. Tapi sekarang, why? Ha, sudah. Why? Bila saya berjalan di negara-negara Islam, semua yang Islam suruh, tak ada. Ha, sudah. Situ, kami start nak jawab. Kita terpaksa jawab. Islam elok, Islam cantik, Nabi ajar elok dah. Tapi orang Islam tak jaga. Orang Islam tak amalkan. Yang amal siapa? You all from Japan. You all Japan ni, apa yang you all buat adalah akhlak Islam. Cuma akidah you all tak, bukan Islam. Tu je. Oh, dia sembah matahari. Dia akan tanya, kami sembah matahari, kami ada Tuhan. Kita pun cakap matahari tu adalah makhluk. Dia pun terdiam. Betul juga. Kalau you sembah matahari, siapa yang buat matahari? Dia kata ada yang lebih besar lagi. Kenapa tak sembah yang lebih besar? Oh, betul juga. Tengok. Dia pun tertanya-tanya. Orang Jepun dia suka tanya. Saya duduk tepi dia, dia tanya macam-macam, tuan-tuan. Kadang-kadang bahasa Inggeris dia pun tak berapa nak betul juga. Saya tak faham, dia pun tak faham. Sama-sama tak faham. Tapi nak bagi tahu, dia akan tanya sampai dia faham. Itu sebab sekarang Jepun makin meningkat penerimaan kepada Islam. Itu sebab dia sanggup buat dengan Kyoto University, datang ke Malaysia dengan UKM, buat hubungan antara UKM dengan Kyoto University. Jepun. Tapi yang jaga tu orang Islam. Ada yang baru nak terima Islam. Ada baru nak belajar Islam. Profesor-profesor dia mendekati Islam. Masya Allah. Kita siap bagi tahu, you all ni jaga kebersihan. That is Islam. But kami ni tak buat. Ha, itu je kita cakap. Bila dia masuk tandas. Tuan-tuan tengok tandas kita menakutkan, tuan-tuan. Menakutkan lah, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan masuk dekat Jepun, tak payah pergi Jepun. Jauh sangat, tuan-tuan. Singapura je lah. Segitu Jepun jauh sangat. Korea jauh sangat. Tuan-tuan pergi Singapura. Tuan-tuan pergi tandas awam dekat Singapura. Masya Allah, bersih, tuan-tuan. Bersih. Kenapa dia boleh bersih? Itu Islam. Tetapi kita tak mengamalkan Islam. Cuba tuan-tuan pergi ke Mekah masa musim haji. Tuan-tuan masuk tandas dekat Mina. Wabillahi taufik. Taik zaman tahun 1991 ada lagi. Cuma dah kering lah. Tak jaga. Baru ni saya pergi Mekah. Saya bawa jemaah ada yang baru-baru datang kan. Nak buang air. Bila buang air, saya pun pergi sampai kat Mina tu. Saya kata orang masuk ni tandas sana. Masuk. Ya Allahu Akbar tuan-tuan. Taik berlapis-lapis. Itu saya ambil gambar. Jadikan contoh, kenapa negara Islam macam ni? Malu kita kepada China. Malu kita kepada Jepun. Malu kita kepada negara-negara maju. Malu kita, tuan-tuan. Itu sebabnya kita kena berubah. Itu sebab kita, Malaysia, kita masih lagi terjaga sekarang. Dalam proses untuk penambahbaikan. Sebab kita, masyarakat kita okey lagi. Masyarakat kita qabil taghyir.
dia boleh berubah. So tahun 2020 ni kena sama-sama berubah. Saya pergi Terengganu semalam, Menteri Besar Terengganu, dia sedang usaha untuk jadikan Terengganu negeri yang bersih daripada sampah. Kan dia dalam proses. Melaka tak ada masalah, Melaka memang bersih. Kalau tuan-tuan pergi ke Pulau Pinang, Allahu Akbar tuan-tuan. Pulau Pinang saya rasa dia dah hampir sama dengan Singapura dah. Sebab kita banyak travel tuan-tuan, ceramah kat Pinang, ceramah kat Kedah. Dia Pinang dah seakan-akan saya nampak dah ke arah macam akan jadi Singapura. Dia punya kebersihan. Bersih sungguh. Tapi tuan-tuan puan, takkan Pinang saja. Selangor, apa nama negeri-negeri lain, wilayah persekutuan. Ha, contoh, kita kena ubah lah. Macam baru ni saya tegur jugalah dekat Bandar Baru Bangi kan. Bandar Baru Bangi ni tuan-tuan, bukan bandar biasa-biasa tuan-tuan. Bandar orang cerdik pandai. Dekat situ tuan-tuan boleh jumpa profesor. Kalau semayang kat masjid ni tuan-tuan baling batu semua doktor belakang. Profesor. Datuk-datuk. Datuk Seri, Datuk Seri. Tan Seri, Tan Seri. Berlamak tuan-tuan puan. Orang pandai semua tu. Tuan-tuan. Walaupun kawasan tu kawasan orang pandai, tuan-tuan pergi pasar malam, Seksyen 1, habis pasar malam penuh dengan sampah. Mentaliti. Walaupun kawasan orang pijak pandai, tapi mentaliti tak bersih, mentaliti tak nak berubah, dia takkan jadi berubah juga. Profesor isap rokok, buang dekat atas lantai. Pijak-pijak. Itu bukan akhlak Islam tu. Walaupun kau profesor, tapi akhlak bukan akhlak Islam. Jepun isap rokok, nona mubah, dia akan isap dalam kawasan-kawasan. Nah, dia tutup macam ni lah. Atas ni ada vacuum, dia sedut. Mujur kita dia tak sedut, dia masuk dalam. Isap bawah tu, habis dia buang, ada tempat dia akan buang, baru dia keluar kawasan. Dia takkan isap kat luar-luar, tepi masjid. Pagar masjid pun kau sapu tu, apa pelik betul tuan-tuan puan. Padahal masjid tu, isap bawa. Yang best kat Putrajaya tu, saya duduk dalam kereta. Saya selalu bila sampai, saya duduk rehat dalam kereta sekejap. Kadang masa tu nak tidur sekejap, ambil rehat. Depan saya ni, ada pokok, lepas tu dia letak kat atas tu. Ni suku masjid, atas tulis. Rokok diharamkan oleh Majlis Fatwa Kebangsaan. Oh, dia sebut lah tulis. Pada tahun 1995, dia tulis kat situ. Elok je pakcik ni nak masuk masjid, dia sandar sini isap rokok. Aku kata, mungkin pakcik ni buta mungkin. Macam mana atas tu tulis tu? Fatwa diharamkan. Alamak. Sama juga dekat apa ni, dekat Tapah tu. Kan dekat highway Tapah nak turun bawah kan? Nak balik ke Genting tu. Genting Tapah tu. Kan dia ada selekoh. Selekoh tu dia tulis tu. Dilarang menjaja di sini. Bosar tuan-tuan. Tengok penuh orang menjaja bawah tu. Saya kata dia orang ni sehat ke tidak sebenarnya? Mentaliti. Itu sebabnya tuan-tuan dan puan, kita kena berubah. Kalau pergi negara-negara maju tak ada sampai peringkat tu. So kita nak ke arah negara maju ni. So kita kena ubah mentaliti. Kena jadi negara yang bersih. Bersih tu penting sebab Nabi sebut innallaha nazifun wa yuhibbun nazafah. Mula kat mana? Mula kat masjid. Ni masjid lah. Tengok kita masuk masjid macam lindungan ni saya tengok bersih. Tuan-tuan tengok masuk tandas bersih, tempat makan bersih. Tapi ingat, bila kita makan, buang balik. Sekarang ni kita tengah ajar mentaliti baru ni. Macam tuan-tuan makan dekat fast food, dekat tempat macam KFC, apa lagi? Yang makan ramai-ramai ni apa? McDonald ke apa tak kisahlah. Yang tak nak makan, nak boycott lah. Tapi yang nak makan, yang makan tu, dah makan tuan-tuan, jangan tinggal. Kena angkat, buang balik dalam tong sampah. Itu sekarang ni mentaliti negara maju. Tuan-tuan minum kopi kan? Minum kopi. Habis tu, jangan letak atas tu. Kena ambil kotak tu, pergi buang dekat tong sampah dia. Ha, itu dia sekarang ni mentaliti baru. Dia tak boleh tinggal ni. Ha, dia kalau tinggal tu, dia akan jadi masalah. Sebab orang kan, dia dah bagi tahu, tolong buang. Sebab sekarang ni, mereka kurangkan pekerja. Jadi, sebab kewangan lah, ekonomi. Dia kurangkan pekerja, tak ada orang nak angkat. Yang cuci tu tak ada. Jadi, kita kena cuci sendiri. Allahu Rabbi tuan-tuan. Tapi sebenarnya inilah yang berlaku dalam negara-negara maju kita. Jadi sebab itu muslimin-muslimat, kita nak berubah, berubah daripada masjid. Tu masjid kena mainkan peranan. Tandas masjid kena jaga. Lepas tu kebersihan masjid kena jaga. Parking kereta tu kena jaga bang. Kita pergi sembahyang Jumaat, parking kena jaga. Tu sebab masjid kita buat parking elok. Parking.
motor, parking tempat motor, jangan parking merata-rata. Kan? Semua pakat nak duduk depan depan pintu masjid. Susah. Kalau gitu baik bawa masuk motor dalam masjid terus. Semua kan tu buat masjid, dia dah buat dah. Parking motor kat mana? Jadi parking motor elok-elok. Jepun tuan-tuan dia parking basikal, bukan motor basikal. Tu teratur tuan-tuan. Ikut line, saya pun tak faham. Dia orang ni robot ke manusia? Tapi kalau nak tengok berterabur, tuan-tuan boleh tengok negara Arab. Berterabur sekali tuan-tuan. Motor, atas motor tu. Waktu lagi dahsyat. Allah, saya duduk Arab lama tuan-tuan. Pergi negara, saya banyak berjalan luar negara tuan-tuan. Allah bagi rezeki tengok. Bila tengok tu, kalau tuan-tuan pergi Israel, lagilah menakutkan tuan-tuan. Israel lagi menakutkan. Kita pergi Palestin, kita tak pergi Israel. Kita pergi nak ziarah Baitul Maqdis. Tapi tuan-tuan, bila sampai, yang conquer adalah Israel. Tuan-tuan boleh tengok kasta yang diorang buat. Masuk-masuk, kita akan masuk zone A. Zone A adalah milik orang Islam sepenuhnya. Negara berterabur bandar dia. Berterabur. Tak ada sistem. Bila masuk dia zone B, milik Israel sepenuhnya. Orang Palestin tak boleh masuk. Masuk kena tembak semua. Orang Palestin tak boleh masuk. Dia hanya orang Israel saja. Kalau nak lalu naik bas je. Kalau jalan kaki semua jalan. Dia masuk penjara terus. Orang Israel saja. Ya Allah tuan-tuan. Masuk dalam tu. Macam tuan-tuan berada dekat Paris. Tandas bersih. Dia punya jalan bersih. Rumah teratur. Kereta parking. Ya Allah. Nak pergi ke Baitul Maqdis. Masjid Aqsa tu. Dia akan masuk zone C. Zone C campur. Orang Islam dengan orang Yahudi. Dia bagi dua. Masuk kat situ, kita pergi kat situ lah. Hotel kita kat situ, tempat orang Islam. Tuan-tuan, nampak sangat macam mana dia orang buat. Jadi oleh sebab itu, tuan-tuan, kita kena lawan. Kita tak boleh biarkan orang musuh-musuh Islam duduk atas kepala kita. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Kita kena tunjukkan contoh Malaysia, kita ni sebagai negara Islam yang menjadi contoh. Sekarang tak ada dah. Sekarang ni orang fokus kat Malaysia. Malaysia, sebab Arab Saudi dah tak ada apa-apa dah. Dia buat dia perang dengan Yaman. Mana lagi? Syria tak boleh dah. Lubnan 50% Kristian. Mana lagi negara Islam? Iraq tak ada dah. Dulu Baghdad dikenali sebagai negara Islam yang sangat dihormati. Sekarang tak ada dah. Iraq Syiah pegang dah. Iran bukan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Mana lagi? Mana lagi negara Islam yang kita boleh bangga? Tak ada. So bila sebut Jepun, ada orang kata, ustaz asyik sebut Jepun, tak ada ke negara lain? Nak sebut mana lagi? Arab Saudi tak boleh. Dubai bukan yang membangunkan tu, bukan orang Islam penuh. Cuba baca siapa yang membangunkan, siapa penasihat ekonomi dia. Kena cek Dubai, Qatar, Kuwait. Ha, memanglah negara dia tu, tapi tak boleh lawan lagi tuan-tuan, negara-negara maju yang ada keliling kita. Jadi oleh sebab itu kita kena sama-sama bantu. Kita kena tolong-menolong. Di sinilah kita generasi yang akan datang yang kita kena didik. InsyaAllah tuan-tuan, semoga Allah merahmati kita. Semoga Allah berikan kita kasih sayang. Dan yang paling penting, Allah bagikan kekuatan kita untuk berjaya pada tahun-tahun yang seterusnya insyaAllah. Auzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Taqabbalallahu minna wa minkum.